コナ探さんでもないね。Big fish. Oh, ini Marsi direct. Ahoy, ahoy, ahoy. Marsi. Nek buru mas. Big fish. Kudai, kudai, kudai. Ini dia lama sih. Lakrit. Oh, lak sih, balik ini. Tak ada sah. Aku tu muda, tak gay. Dia cakap ni. Ayam dah, ayam dah. Arah kiri, arah kiri. Dali. Mandi. Mana bawa ni apa? Eh, dali juga. Dali juga mana? Betul betul mana? Ada apa tak sih?